itu dan kemudian saya memanggil Vini Shaw berasal dari Jawa Selatan, ambil kecimpung dalam kulit dari yang saya maksud semasa umur saya 6 tahun dan sampai sekarang. Okay, untuk hari ini kita akan belajar dan saya akan menunjukkan macam mana cara-cara yang kita nak membuat wayang kulit dari peringkat awal sampailah produk dan wayang kulit itu siap. Dan di akhir sekali di penghujung kita akan menunjukkan macam mana muzik mengiringi wayang kulit dalam persembahan wayang kulit. Okay, selamat menonton. Proses yang pertama ialah kita membuang bulu kambing menggunakan pisau yang tajam. Setelah bulu kambing dikeluarkan dan proses yang seterusnya ialah kita akan memilih watak yang kita akan lekatkan di kulit yang telah dicuci tadi. Setelah kulit dan watak yang kita tampal tadi sudah kering, kita boleh mula memahat watak-watak yang kita pilih tadi. Dan untuk peringkat permulaan kita akan membuang watak tersebut menggunakan lem yang daripada luar. Setelah selesai kita memahat semua keseluruhan watak tadi, kita terbalikkan watak tersebut dan kita akan mengetuk setiap pahatan tadi menggunakan pemukul yang kecil. Dan proses seterusnya ialah kita akan melicinkan permukaan kedua-dua belah watak yang telah siap dipahat menggunakan kertas pasir supaya dia sama dan senang untuk kita dalam proses yang seterusnya, iaitu kita color wayang kulit tadi. Proses mengecat watak tersebut bermula. Akhir sekali, watak akan diikat dengan pengepit wayang. Kita mula daripada atas ataupun daripada bawah ke atas. Sebaik-baiknya ialah daripada atas ke bawah. Setiap jahitan dia punya pengikutan tu biar agak selari daripada atas bawah sampailah ke bahagian bawah sekali. Yang pertama ialah pohon beringin. Ini percakapan yang kita guna untuk pohon beringin. Watak yang ketiga ialah watak Sri Rama. Watak yang ketiga ialah Laksmana, adik kepada Sri Rama.
Kotak yang keempat dan kelima ialah walung yang keempat dan pak dobol di belakang. Kotak keenam ialah Mahraja Hanuman Kerabuti. Kotak yang ketujuh ialah Mahraja Rawana. Beta memanggil kamu, wahai pengasuh, kerana beta ingin menyuruh kamu, pergilah mencari kumpulan-kumpulan yang dapat mempersembahkan seni dan budaya, supaya dapat beta meraihkan di dalam istana ini dengan persembahan-persembahan istimewa seni dan budaya. Baiklah, tuanku. Maka jika itulah kata tuanku, patik cubalah mencarikan kumpulan itu. You don't have to worry, my lord. Because this is today, is my day. And tomorrow will never die. Pergilah kamu, wahai pengasuh diraja. Jalanlah kamu di dalam seluruh tanah jajahan beta. Kerana disitulah akan kamu berjumpa akan kumpulan amis irama lagu yang sungguh sedap, sungguh mempesona. Baiklah tuanku, jika tidak ada apa, sepaklah tuanku barang sebelah. Biar patik pergi pada masa dan ketika ini pulanya. Tetapi, wahai pengasuh diraja, jangan lupa untuk mencari kumpulan muzik yang betul-betul handal, membawakan muzik seperti di dalam mimpi beta itu. Baiklah.